Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk pelajar cikgu kelas ISK. Okey, pada kali ini kita akan masuk ke bab tiga iaitu persamaan kuadratik. Okey, bab ini kamu dah pernah belajar. Dah pernah dengar kot perkataan kuadratik kan? Okey, tak apa. Cikgu ajar lagi. Okey, yang pertama sekali dalam kuadratik ini kamu kena tahu dahulu apakah ciri-ciri kuadratik. Okey, kalau kita sebut kuadratik, ciri-ciri dia, dia mesti hanya mempunyai satu pemboleh ubah sahaja. Mesti satu sahaja, dia tak boleh lebih. Dan kuasa tertinggi pemboleh ubah mesti dua. Dia tak boleh. Tiga, empat, lima dan enam. Yang tertinggi eh. Ah, ha. kalau tertinggi satu pun dia salah. Okey. Okey, kita tengok contoh satu tentukan sama ada ungkapan kuadratik ataupun tidak. Okey tengok soalan satu. Uh, 5X tolak X kuasa 2. Okey tengok dia punya ciri-ciri. Dia tepati tak ciri-ciri yang ini? Dia tepati tak ciri-ciri dia? Okey kita tengok. Okey pemboleh ubah dia memang kat sini ada dua huruf tapi huruf yang sah sama. Jadi kita kata dia cuma ada satu pemboleh ubah. Okey, jap eh. Ada satu pemboleh ubah. Ada satu pemboleh ubah. PU ni pemboleh ubah ni cikgu tulis. Okey. Dan dia ada kuasa tertinggi pemboleh ubah dia. Kat sini kuasa satu. Ini kuasa dua. Jadi satu dengan dua mana lagi tinggi? dua kan. Jadi kuasa tertinggi dia ialah dua. Kuasa tertinggi pemboleh ubah ialah dua. Jadi dia memenuhi kedua-dua syarat kedua-dua syarat. Jadi ianya ialah ungkapan, jawapannya ialah jawapan. Ya, ungkapan kuadratik sebab dia memenuhi kedua-dua uh, kedua-dua ciri tadi. Okey, seterusnya negatif 4x kuasa 2 y tolak x. Okey, ada berapa huruf kat sini? Ada dua huruf yang berbeza x dan y. Jadi ada dua pemboleh ubah. Jadi ini tidak menepati syarat. Sebab syarat dia mesti satu pemboleh ubah. So, tidak menepati syarat. Syarat kuadratik. Okay. Maka, dia bukanlah persamaan kuadratik. Jadi, jawapannya, cikgu nak tulis kat mana jawapannya? Cikgu tulis kat sebelah dia, eh? boleh? Eh? Jawapannya ialah bukan ungkapan kuadratik. Kenapa? Sebab dia ada dua pemboleh ubah. Sepatutnya kuadratik hanya ada satu pemboleh ubah. Okey, jadi bila dah satu apa? Orang kata syarat, satu syarat tak dipenuhi, tak perlulah tengok syarat seterusnya. Memang dia dah bukan dalam kategori kuadratik. Okey, seterusnya 2x kuasa 2 tambah y. Tengok dulu pemboleh ubah ada berapa? Pemboleh ubah ada 2. So, ada 2 pemboleh ubah. So, penuhi syarat ke tak? Tidak memenuhi syarat sebab kuadratik hanya kuadratik hanya perlu ada satu pemboleh ubah. Jadi, dia tidak memenuhi syarat. Do, re, ha. Okey. Jadi, uh, dia bukanlah ungkapan kuadratik. Jadi, jawapannya bukan ungkapan kuadratik. Okey. Seterusnya, X tambah 5. Ada berapa pemboleh ubah? Ada satu pemboleh ubah. Okey, ciri pertama lepas. Tengok ciri kedua. Okey, kuasa tertinggi pemboleh ubah. Kuasa berapa ni? Kuasa satu. Okey, kuasa tertinggi pemboleh ubah ialah satu. Okey, sepatutnya kuasa tertinggi pemboleh ubah sepatutnya dua. Okey, jadi dia tidak menepati syarat. Jadi jawapannya bukan ungkapan kuadratik. Jawapannya bukan jawapan. Bukan eh. Bukan ungkapan kuadratik. Okey. Okey, seterusnya. X kuasa 2 tambah 5X tambah 10 ada satu pemboleh ubah. Okey. Kuasa tertinggi pemboleh ubah dia berapa? Kuasa tertinggi. Okey. Ialah kuasa tertinggi kuasa tertinggi pemboleh ubah. Okey, yang ini kuasa 2, yang ini x kuasa berapa? 1. Okey, 1 dengan 2 mana lagi tinggi? 2 lah. Jadi kuasa tertinggi dia ialah 2. Dua. Jadi dua-duanya menepati syarat Okey, betul? Ada satu pemboleh ubah, kuasa tertinggi pemboleh ubah ialah 2. Jadi jawapannya ialah Ya, yeah. ungkapan kuadratik. Okey, seterusnya soalan nombor 6. 3X kuasa 3 tolak 4X kuasa 2. Tengok dahulu ada berapa pemboleh ubah? Ada satu pemboleh ubah yang sama. Okey? kuasa ya ini lepas syarat kuasa tertinggi pemboleh ubah tertinggi pemboleh ubah ialah okey ya ini 3 ya ini 2 mana lagi tinggi t 3 so lepas tak syarat dia tak lepas syarat so tidak menepati syarat alright maka dia bukanlah ungkapan kuadratik so jawapan bukan ungkapan kuadratik. Okey, bila kamu salin nota ni, okey, tulisan cikgu ni macam doktor sikit. Kamu pastikan ada ruang yang besar eh, sebab kat sini ruang cikgu tak cukup besar. Okey, sebab tu dia nampak macam crowded sikit. Okey. Okey, kita tengok contoh kedua eh. Okey, cikgu harap kamu fahamlah ciri-ciri dia. Sebab kamu perlu tahu ciri-ciri dia ni, perlu tahu Okay, kenapa kamu perlu tahu ciri-ciri dia? Sebab pada peperiksaan tahun lepas untuk senior-senior kamu ada ditanya apakah ciri-ciri kuadratik? Ha, soalan tahun lepas. Okay, jadi ke soalan dua. Okay. Tentukan sama ada nilai yang diberikan punca bagi persamaan kuadratik. Maksudnya betul tak nilai yang dibagi tu adalah nilai pemboleh ubah. Ha, kalau pemboleh ubah dia X, betul tak nilai tu X? Ha, Okey, tengok contohnya. Okey, X kuasa 2 tolak 4 sama dengan kosong. Adakah nilai X dia 2? Ha, adakah X dia ni 2? Okey, kita check. Okey, yang pertama sekali macam mana nak check dia nilai kiri, ini kiri eh, cikgu panggil ini kiri dan ini cikgu panggil sebagai kah kanan. Okey. So, adakah nilai kiri sama dengan nilai kanan bila kita gantikan nilai pemboleh ubah? Okey, bila mana? Bila kita gantikan nilai pemboleh ubah. Okey, jadi sebelah kiri cikgu salin dulu. X kuasa 2 tolak 4. Sebelah kanan dia ko, kosong. Okey, jadi kita nak gantikan X kuasa 2 ini dengan 2. 2. So, 2. So, 2. Okey, dalam kurungan Kuasa dua tolak empat. So, sebelah kanan dia masih lagi kosong kan? So, kita tulis kosong. Okey, dua kuasa dua tolak empat. Kita dapat berapa? Dapat kosong. Okey, kanan dia masih lagi kosong. Tulis je kosong. Sebab apa? Sebab dia tak ada jalan kerja yang lain. Okey, jadi sama tak kiri kanan? Okey, kiri dan kanan. Kiri sama dengan kanan. Iaitu kosong-kosong. Maka... Okey, jawapan dia ialah. Okey, jawapan. X sama dengan 2 adalah punca bagi X kuasa 2 tolak 4 sama dengan kosong. Okey, itu jawapannya. X kuasa, X sama dengan 2 adalah punca bagi X kuasa 2 tolak 4 sama dengan kosong. Okey, kita tengok soalan 2. Okey, ini kiri ini kanan. Okey, salin dulu. Kanan dia 15. Okey. So gantikan x dengan nilai negatif 5. So kurungan negatif 5, pastikan kurung eh. Aku ha, kuasa 2 kat luar tolak 2 negatif 5. Okey, sebelah kanan tak ada persamaan. So, kita tulis balik 15 kita. Okey. Negatif 5 kuasa 2, 25. Okey, betul. Tolak tambah dengan 10, kita akan dapat. Uh, lihat, 25 tambah 10. Dapat 35, ya? Eh? betul. Eh? Kita tekan kalkulator. Okey, kamu, kamu tekan kalkulator. So, kamu akan dapat Tiga puluh lima. So sebelah kanan masih lagi lima belas. Jadi sama ke tak ni? Tak sama. Dia tak sama kan? Ha, mana boleh? Tak seimbang lah. Kiri tiga puluh lima. Kanan lima belas. Jadi jawapan dia ialah. Ha, jawapan. Okey sebab apa? Sebab kiri tak sama dengan kanan. Okey jadi jawapannya. X sama dengan negatif 5 bukan punca, bukan eh, ada bukan punca bagi uh, X kuasa 2 tolak 2X sama dengan 15. Okey, boleh. Okey, seterusnya soalan 3. Okey, yang ini kiri. So, yang ini kanan. So, kiri 3X kuasa 2, kanan 10X tambah 8. So, gantikan semua X yang ada dengan 2 per 3. Gantikan semua X yang ada dengan 2 per 3. So, ini gantikan. Okey, 3. 2 per 3. Kuasa 2 kat luar. Okey, sebelah kanan ada X. So, kita gantikan. Tambah 8. So, tekan kalkulator. Okey, cikgu tekan kalkulator sekejap. Tiga, dua, per tiga, tutup kurungan, tutup kurungan, eh, apa salah? Tutup kurungan, kuasa dua, so kita akan dapat empat per Ya Allah. Empat per tiga. Are sure empat per tiga? Empat per tiga. Okay. Kita tengok sebelah kanan. Sepuluh. Dua per tiga. tambah dengan 8. 44 per 3. Betul ke 44 per 3 ni. Okey, jadi betul ke 44 per 3? Okey, betul kot. Okey, jadi jawapannya tidak sama. Okey, kiri tak sama dengan kanan. Okey, jadi jawapan iaitu um, Okey, ni tak sama eh. Tak sama. Tak sama. Okey. Jadi jawapannya bukan penyelesaian. Bukan Punca X 2 per 3 bukan punca bagi X. 3X kuasa 2 sama dengan 10X tambah 8. Okey, jadi itu sahaja untuk minggu ini. Sila buat um, Jom Mahi 1 dan Jom Mahi 3. Muka surat. Okay, bukan surat berapa eh. Muka surat 33 dan 34. MS 30. MS 33, 34. Jom 1 dan jom 2. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.